Kalau kita, if we are united in our struggle, you don't need three logos, do you? You just need one. Like Barisan Nasional, 13 parties with their own logos, but when they say they are united under Barisan Nasional, you use one logo lah. So what does it show from this? Nobody in that group is going to compromise. Nobody within that group has the edge over the other. Tidak ada pemimpin parti dia. Berbeza dengan Barisan Nasional, kita ada banyak parti tetapi UMNO lah menjadi tunggaknya. Jadi ini menunjukkan sebenarnya dia belum lagi bersatu dalam perjuangan mereka. Hanya didorong oleh usaha untuk nak menjatuhkan Barisan Nasional. That is all. So what's the point of coming together, not united under one logo, and if they succeed, what's going to happen? When you enter elections, you know already, kalau group you menang, siapa yang akan jadi Perdana Menteri? Siapa timbalan Perdana Menteri? You know already. But this one, who? Of the three parties tu, kita tak tahu sama adakah presiden parti DAP ke, ketua DAP ke, ketua PKR ke, atau ketua apa ni PAN ke, yang akan jadi Perdana Menteri. Dan bukan itu saja, saya pun tak tahu dalam DAP itu siapa yang jadi ketuanya, dalam PAN itu siapa yang akan jadi ketuanya dan menteri, dalam PKR pun saya tak tahu, Azmin ke, Azizah ke, Izzah ke, saya pun tak tahu. Jadi you cannot enter an election based on the common desire to bring down. You berjuang ialah untuk rakyat. You berjuang bukan untuk nak menjatuhkan kerajaan. Sebab itulah saya rasa ini very comical lah. I think these three parties ni dia orang kata apa dalam cerita comedy of errors lah. Macam-macam lah kesilapan yang telah diorang buat. Daripada Barisan Alternatif kepada Pakatan Rakyat, lepas tu Pakatan Harapan. Mana ada harapannya kalau dah tak boleh nak bersetuju di atas satu logo. Kementerian saya pun ada logo dia. Sabah ada, Sarawak ada, Nanjung ada, historical ni pun ada, semua ada. Beach ada. Kita boleh bersatu je ni. Atau actually the logo design is actually the shortlisted one. Dia akan pilih satu. But have you look at the logo a bit? If you see three of them, one, you know the public decides ini, this among the three yang dia nak ni shortlisted one lah, shortlisted tapi public criticize it. Dia boleh dah, saya suka kalau dia boleh dapat tapi dia boleh ke masa dia pertama lawan kita dulu bawah Pakatan Rakyat pun tak ada logo. Sekarang ni pilihan raya dekat ni, apa nak tunjuk lagi? Confirm je lah. How do you like the logo? Itu menunjukkan tak apalah, tak kisahlah, tapi menunjukkan pengaruh Selangor kuat lah itu. Dia bukan Penang tu, itu Selangor tu. Kuning dengan merah kan. Kalau Penang dia kuning dengan biru. Kalau kalau PAN dia orange, dia tak ada negeri pun. Jadi saya ingat tu pengaruh Selangor kuat lah. Tapi saya pun tak tahulah dia apa yang dia nak pilih tu. You putus, you letak je lah. Ini maknanya itu pun dia tak boleh nak putus lagi. Dulu masa Barisan Nasional tu, masa zaman Tun Razak, tak ada pun nak tunjuk, oh kita akan pilih tiga ni. Tak ada, terus saja semua pakai. Kalau dulu Alliance pakai kapal layar,
apa jadi Barisan Nasional, tambah lagi 10 lagi parti baru, kita buat apa ni, Dacing. Jadi kita menghadapi pilihan raya, kita kena perkenalkan sekarang dah lambang kita. Ni bila dia nak putus ni? Unsure eh? Unsure. Dia nak pilih antara tiga tu. Ha? Nak suruh saya pilih ke? Kalau Datuk Seri nak pilih, mana satu Datuk Seri? Crystal mana satu Datuk Seri? Kuning, merah ataupun hitam sahaja? Kuning, merah. Tak tahulah. Susah nak pilih. Saya pilih Dacing. Dacing. Cantik. Dacing.